Saya nak cuba withdraw ke akaun Touch and Go. Hai, jumpa lagi bersama tips and tricks buat duit online. Video kali ini saya nak cuba withdraw dari aplikasi ini. Ini koin yang berjaya kumpul. Klik sini. Kat aplikasi ini kita boleh withdraw duit ke akaun Touch and Go kita. Ataupun boleh top up prepaid kita. Kalau korang nak top up, just klik sini. Saya pilih untuk withdraw ke wallet Touch and Go sahaja. Dan saya nak cuba withdraw RM6.50 sahaja. Masukkan nombor telefon Touch and Go kita kat sini. Dan sahkan penukaran. Selepas itu masukkan nombor telefon Touch and Go kat sini. Dan klik send ni. Kod pengesahan akan dihantar ke telefon bimbit anda. Bila dah dapat kod, masukkan kat sini. Dan klik bin now. Okey, selepas itu masukkan amount yang anda nak withdraw. Dan klik sahkan penukaran. Cek nombor telefon Touch and Go anda, pastikan betul. Dan klik sahkan. Pengeluaran dalam masa 1 hingga ke 3 hari bekerja. Klik sahkan. Dan dah koin saya dah berkurang. Saya withdraw pukul 11.53 pagi. 25 hari bulan. Dan pukul 4.30 petang hari yang sama, dapat notifikasi dari aplikasi itu duit dan masuk ke akaun wallet Touch and Go. Kira aplikasi ni proses bayaran 4 jam dah masuk wallet Touch and Go. Kalau korang berminat, tengok tutorial cara install dan cara register dan main dalam aplikasi ini. Korang boleh tengok video ni sampai habis. Video kali ini mengenai cara dapatkan kredit Touch and Go secara percuma dan prepaid reload secara percuma. Sebelum itu jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Langkah pertama, korang kena install aplikasi. Saya ada letak link di deskripsi video ini. Selepas klik link tersebut, korang akan dibawa ke Play Store. Aplikasi ni bernama Blink Story. Install aplikasi ini. Selepas install, klik kanan bawah ni. Klik login. Korang kena login menggunakan akaun Facebook. Atau boleh klik sini. Dan login guna telefon nombor korang. Just masukkan telefon nombor. Klik send ni, nanti akan dapat SMS kod tu, masukkan kat sini. Dan login. Kalau saya guna Facebook je senang. Klik Facebook. Bila dah masuk ke sini, klik tengah ni. So ni task semua korang boleh buat untuk dapatkan koin. Setiap hari korang boleh sign in dan klik terima segera ni untuk claim koin secara percuma. Buat setiap hari hingga hari ke-7 korang akan dapat gift box ni. Klik terima segera dan dapat percuma 5,000 koin. Nak tengok koin kita kat sini. Dalam aplikasi ni, korang boleh buat tugasan harian untuk kumpulkan koin. Yang pertama dengan baca artikel. Kongsi pada rakan dan korang akan dapat reward. Dan tugasan lainnya. Kita cuba tugasan pertama. Dalam aplikasi ni, korang boleh kumpulkan koin dengan baca artikel dalam ni. Hanya scroll sahaja. Dan tunggu koin tu penuh. Bila koin tu dah penuh, korang klik untuk redeem reward, korang akan dapat koin.
So korang hanya perlu scroll atas atau bawah untuk penuhkan koin. Dan bila dah penuh korang boleh redeem koin tersebut. Dan koin-koin tu boleh tukar ke duit. Klik menerima, dan korang akan dapat lagi koin. Ni koin-koin yang berjaya dikumpul. Korang juga boleh klik roda cabutan bertuah ni untuk dapatkan koin percuma. Korang nak withdraw, klik sini. Korang boleh withdraw ke Touch and Go, dan boleh top up prepaid reload. Touch and Go boleh withdraw dari RM6.50 hingga RM130. Kalau nak withdraw ke prepaid reload bermula dari RM5 hingga RM100. Ada Selcom, Digi, dan Maxis. So korang pilih je nak withdraw ke Touch and Go atau nak top up prepaid. So korang kumpul je koin banyak-banyak dengan cara baca artikel. Scroll sahaja sampai penuh koin. Dan korang redeem rewards. Atau boleh dengan cara tengok video. Just tengok video beberapa saat. Dan bila koin tu dah penuh, korang boleh redeem reward. Korang juga boleh bermain game dalam aplikasi ini. Ada pelbagai jenis game. Okey, sampai sini dulu video saya kali ini. Kalau korang nak bermain dalam aplikasi ni, saya ada letak link di bawah deskripsi video ini. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen, dan subscribe. Terima kasih.